Selamat pagi, murid-murid. Keluarkan buku Bahasa Malaysia teks dan buka muka surat 23. Tuliskan hari Isnin dan tarikh 1 hari bulan 11 2021. Suku kata Ar-era, Ar-ira, Ar-airi, Ar-oro, Ar-yuru. Ar-uruf besar, Ar-uruf kecil. Rama-rama, rusa. Ar-era, M-E-ma. Ar-era, M-E-ma. Rama-rama. Lukiskan kotak. Aryuru S-E-sa, rusa. Lukiskan kotak. Di dalam hutan ada rusa dan rama-rama. Lukiskan kotak. Bulatkan bahagian yang hilang bagi gambar ini. Teacher want you to circle the part missing one, okay? You see which one, and then you need to circle. Terima kasih, murid-murid.